Kali ini Abang Boy akan dedahkan satu lagi skandal yang menggoyangkan negara Korea Selatan. Kejadian ni berlaku betul-betul sebelum The Anthem ni dan kali ni melibatkan beberapa artis K-pop kesayangan ramai. Sama juga, jijik semuanya. Mangsa dia pun bukan seorang dua guys. Banyak gila kot. Ini adalah untuk memberi korang gambaran kehidupan K-pop artis. Sesetengahnya merasakan yang diorang ni dah famous dan dah ada kuasa. Diorang boleh buat apa saja. Termasuklah menjahanamkan kehidupan orang. Bukan setakat tu je tau. Dah didapati bersalah pun, masih lagi ada fan yang menyokong diorang-diorang ni. Hei, serius menakutkan. Okey, Abang Boy bagi disclaimer awal-awal. Akan ada sebutan nama artis yang Abang Boy akan tersalah sebut. Serius, berbelit lidah nak sebut nama orang Korea ni. Kalau tersalah, Abang Boy minta maaf, okey? So, tanpa membuang masa, murid-murid duduk di tempat masing-masing. Tenang, chill, kita roll the intro. Assalamualaikum, nama aku Abang Boy dan welcome to channel Abang Boy TV, di mana Abang Boy akan mengupas kes-kes true crime, kisah misteri seram dan pelik yang terjadi di serata dunia. Dan kalau korang berminat dengan benda-benda dark macam ni, korang berada di channel yang paling sesuai untuk orang-orang aneh dan eksotik macam Abang Boy ni. Di akhir video, kalau korang suka dengan konten ni, Abang Boy sangat-sangat like, appreciate. Kalau korang boleh belanja Abang Boy satu like, dan mungkin juga korang boleh consider untuk subscribe dan tekan bell notification button tu supaya tak terlepas video Abang Boy yang akan datang. Semuanya bermula pada 28 hari bulan Januari 2018. Seorang wartawan TV telah mendedahkan tentang satu kes pukul yang berkaitan dengan satu kelab malam yang ternama di daerah Gangnam yang bernama The Burning Sun. Dalam laporan itu menyebut, seorang lelaki yang bernama Kim Sang-kyo yang berumur 20 tahun telah mengunjungi kelab malam tu untuk berparti dalam bulan November, 2 bulan sebelum siaran berita tu. Dia mengatakan yang dia telah dipukul oleh beberapa kaki tangan dan juga bouncer kelab malam tu. Semuanya berpunca selepas Kim cuba untuk membantu seorang wanita yang dilihat tak sedarkan diri. Kim bagitahulah benda yang dinampak tu kepada staff. Tetapi staff tu tak tolong perempuan tu tau. Diorang pergi halaunya Kim pula. Bukan setakat halau je, diorang heret Kim keluar melalui pintu belakang kelab. Daripada rakaman CCTV, boleh nampak yang rambut Kim telah ditarik dan dilempang beberapa kali. Menurut Kim, dia kemudiannya telah membuat laporan polis. Tetapi yang peliknya, Kim yang kena tangkap tau. Dia yang kena pukul. Last-last, dia yang kena gari. Kim cakap yang polis tak nak dengar apa penjelasan dia. Tak cukup dengan tu, Kim mengatakan yang dia telah dipukul beberapa kali bila dah sampai kat balai. Of course lah, polis memang tak nak mengaku akulah apa yang diorang buat semua tu. Diorang just mengatakan yang Kim ni sangat mabuk pada malam tu dan tak sedar apa yang berlaku. Tetapi bila tengok rakaman CCTV kelab malam tu pula, memang bercanggah dengan apa yang polis cakap. Macam polis cuba untuk cover sesuatu yang berlaku pada malam tu. Memang fishy habis guys. Selepas laporan media tu, Kim post lagi satu rakaman CCTV yang dia dakwa adalah rakaman di dalam kelab malam The Burning Sun. Dekat dalam rakaman tu terdapat seorang wanita yang kelihatan separuh sedar diheret masuk ke bilik VIP. Ini bukan heret cara terhormat tau. Heret tarik rambut siut. Mamat yang heret tu nampak macam security guard yang bekerja dekat kelab malam tu. Perempuan tu nampak macam meminta tolong, tetapi tak ada siapa pun yang kisah. Start daripada tu, satu-satu perempuan keluar dan share pengalaman gelap diorang pasal kelab malam jahanam ni. Macam-macam lah cerita keluar. Semua tuduhan ni hampir sama je. Ada seorang perempuan yang tampil membuat tuduhan dia telah oleh lelaki daripada Thailand. Apa yang diingat adalah pada malam tu, dia minum whisky dengan mamat Thailand dekat dalam bilik VIP tau. Bila dia sedar-sedar je, dia dah ada dekat atas katil tanpa berpakaian dengan mamat Thailand tu. Mujurlah dia dilepaskan. Perempuan ni terus buat report kejadian tu kepada polis tempatan. Tetapi tak ada apa-apa tindakan pun daripada polis. Diorang je cakap perempuan tu yang buat salah sebab minum sampai mabuk. Padahal perempuan tu memang kuat minum pun. Setakat segelas dua tu dia bertenang lagi. Tak adalah sampai tak sedarkan diri. Ada juga report mengenai seorang perempuan telah beramai-ramai oleh staff club tu sendiri. Sama juga, ada yang ingat hanya minum beberapa gelas je. Lepas tu diorang tak sedar. Tahu-tahu je diorang dekat hotel guys. Tapi seperti biasa, laporan yang dibuat tu tak ada apa-apa tindakan daripada pihak berkuasa tau. Dan lagi satu masalah diorang ni adalah bila pergi buat ujian dadah dekat hospital, diorang clean kot. Langsung tak ada apa-apa tanda yang diorang mengambil dadah sebelum tu. So disebabkan ini, ramai yang suspek diorang telah diberi GHB
ataupun nama lainnya The Truck. Bagi siapa yang tak tahu, GHB ni memang selalunya digunakan untuk membuat mangsa tak sedarkan diri, dan kesan dia cepat gila hilang daripada badan. Roughly selepas terminum atau termakan binatang tu, bahan tu boleh hilang daripada badan dalam masa 30 minit je. Yang paling lama pun 60 minit. Betulkah abang boy kalau salah? Okay, abang boy tak pernah telan binatang tu. So anyway, efek dia akan membuatkan mangsa ni tak sedarkan diri. Tahu-tahu je dah kena ramba ramai-ramai. Dan disebabkan mangsa tak sedar apa yang berlaku, ditambahkan pula dengan kesan dadah tu yang tak ada dekat dalam badan, susah untuk mangsa membuat apa-apa dawaan. Pelaku pun boleh claim apa yang berlaku ni adalah dengan persetujuan mangsa. Ada juga perempuan yang claim mereka telah dipaksa untuk mengambil selfie dengan untuk menunjukkan yang mangsa bersetuju membuat hubungan intim dengan orang. Tak cukup dengan tu tau, wartawan dapat satu lagi laporan daripada pengunjung klub VIP tu. Dia mengatakan yang dia selalu menerima mesej daripada staff klub malam tu. Diorang siap bagi gambar perempuan tak sedarkan diri menunggu tetamu VIP untuk datang. Yang menjijikkan adalah staff tu sendiri mengaku kesemua perempuan ni telah diberikan bahan terlarang. So benda-benda promotion klub-klub malam ni memang biasa sangat dekat Korea Selatan. Diorang akan promote lah ladies night ke ataupun K-pop artis akan datang ke kelab tu. Orang yang buat kerja macam ni adalah marketing director ataupun singkatannya MD. So biasanya pada hari Khamis, MD ni dah start promote dah dekat semua VIP untuk datang. Untuk jadi VIP dekat The Burning Sun ni bukan murah, geng. Kalau weekend biasa, harga sebuah table VIP boleh mencecah puluhan ribu dolar. Sebagai contoh, kalau hari biasa harga dia adalah $1,500. Kalau on weekend pula, harga dia boleh cecah $7,500 satu table tau. Itu okey lagi, guys. Kalau musim perayaan pula, macam Christmas ke, Halloween ke ataupun tahun baru, harga sebuah table boleh cecah $75,000, geng. Sekarang ni korang cuba bayangkan, dekat The Burning Sun ni ada 60 table VIP dan setiap hujung minggu memang full house. Semua table ada guest. So korang kira lah sendiri berapa klub ni untung. So bila orang sanggup bayar duit sebanyak tu, takkanlah servis biasa-biasa je kan. Mestilah akan dilayan macam raja. So management klub malam tu telah buat package VVIP pula, sekali dengan bilik private, gang. Bilik ni jauh ke dalam tau. Ada beberapa layer pintu nak kena masuk, dan setiap pintu tu ada beberapa orang guard yang jaga. Harga untuk tu pula paling murah lah, paling longkang lah. Harga dia $10,000. Kalau yang paling mahal pula, harga dia boleh cecah $100,000, guys. Memang diorang ni hidup kat dunia lain lah, geng. Senang-senang buang duit macam tu je. Dan dekat dalam bilik ni lah segala macam lah yang terjadi. Ada juga tuduhan mengatakan yang MD ni supply dadah kepada customer untuk berparti. So semua tuduhan ni telah dilaporkan dalam berita TV, guys. So bila mata masyarakat dah mula terbuka, barulah orang atas mula tak duduk senang. Barulah terhege-hege polis nak buat kerja. Selepas 3 minggu berita tu keluar, jabatan polis yang berpusat di kota Seoul mula menjalankan siasatan. Polis telah menyebu kelab malam tu dan angkut semua pengunjung dan juga staff bawa pergi balai untuk disuap siasat. Tak cukup dengan tu, geng, polis pusat siap pergi kutip pula pegawai polis di cawangan Gang 6 atas tuduhan rasuah dan salah guna kuasa. Sebenarnya polis dah hantar dah pegawai untuk menyamar bekerja sebagai MD dekat kelab malam tersebut. Masa tengah serbu tu, berbeg-beg bahan terlarang yang polis jumpa tau. Seorang wanita yang bernama Anna adalah di antara yang pertama ditahan atas tuduhan mengedar bahan terlarang. CEO kelab malam tu yang bernama Lee Moon Ho dan Lee Song Hyun telah dipanggil untuk disoal siasat berhubung dengan tuduhan penglibatan kelab malam tu dengan aktiviti pelacuran, pengedaran dadah dan juga rasuah pihak berkuasa. Disebabkan semua tuduhan dan skandal ni, kelab tu telah berhenti beroperasi pada 17 Februari 2019. Mesti korang fikir, kenapa power sangat pengaruh kelab ni? Kenapa orang sanggup spend duit banyak sampai macam tu? Semua ni adalah disebabkan co-founder The Burning Sun tu. Mamat ni adalah salah seorang daripada anggota kumpulan boy band yang terfamous dekat Korea Selatan pada suatu ketika dulu. Mamat ni adalah Sunny daripada kumpulan Big Bang. Dia punya pengaruh tu besar gila kot. Pada bulan Disember 2017, Sunny ni pergi ke pusat peranginan di salah sebuah pulau di Filipina untuk menarik investor. Dia buat parti besar-besaran, guys, dan invite semua orang kaya untuk datang berparti. Dia sendiri pun dikenali sebagai The Great Gatsby, seorang yang mempunyai swag, sophistication dan yang terpaling style lah. So dia punya reputasi saja dah cukup untuk menarik orang. Dia buat parti besar pula. Memang ngam lah. Dan selepas penubuhan klub The Burning Sun pula, Sunny ni dikatakan menjadi DJ tetap di klub malam tu di setiap hujung minggu. Sunny ni adalah di antara 7 pemegang saham di klub malam tu.
Tetapi dia ni bijak sikit. Sebelum kapal ni terbalik, dia dah lompat keluar awal-awal dah. Masa mula-mula tuduhan dan siasatan ni berlangsung, dia dah resign awal-awal daripada jawatan CEO. Tetapi itu tak bermakna yang Sunni ni tak kena apa-apa. Pada 26 Februari, siaran TV SBS News Network telah melaporkan yang mereka telah dapat satu rekod perbualan chat di antara Sunni dan beberapa lagi kawan selebriti. Di antaranya adalah Jun Jong-yoon, Choi Jun-hoon daripada kumpulan FT Island, Yong Jun-hyung daripada kumpulan Highlight dan Lee Jong-hyun daripada kumpulan CNBLUE. Itu sikit je abang-abang bagi tahu tu. Banyak lagi weh dalam chat group ni. Semua ni berlaku seawal 2015 lagi tau. Orang yang mendedahkan benda ni adalah rakan artis juga, iaitu Kuhara daripada kumpulan K-pop Kara. Malangnya selepas dari pendedahan ni, Hara membunuh diri disebabkan tekanan yang dialami dengan pasangannya. Dia telah diserang secara oleh boyfriendnya, iaitu Choi Jun Boom. Walaupun Choi telah didapati bersalah, tetapi dia hanya dijatuhkan hukuman penjara setahun je guys. Memang gila weh law dekat sana. Pada 24 November 2019, Hara telah ditemui mati di apartmennya akibat membunuh diri. So anyway, Hara ni telah email beberapa screenshot perbualan daripada apps Kaukau Talk kepada wartawan SBS. Mereka yang terlibat dekat dalam group chat tu sembang pasal semua benda terkutuk yang diorang dah buat tau. Sebagai contoh, berapa ramai mangsa yang diorang dah nodai. Macam berlumba-lumba pula nak membuktikan siapa lagi hebat dan siapa lagi ramai mangsa. Diorang siap share gambar dan video tau, bermain-main dengan perempuan-perempuan ni semua. Most of the time, nampak macam perempuan tu tak sedarkan diri pun. Tahu-tahu je ada dekat hotel. Siap ada satu video tu, sesi beramai-ramai geng. 10 tibai seorang. Oi, gajah pun boleh tumbang, brother. Bukannya diorang tak pernah menghadapi tuduhan tau. Beberapa kali juga. Sebagai contoh, Jung Jeon-yoon. Pada tahun 2016, dia telah menghadapi tuduhan mengedar video perhubungan intimnya dengan seorang fan. Dekat Korea, benda ni dipanggil Morka. So, disebabkan panas hati video dia dah disebar dekat group chat, perempuan tu membuat laporan polis. Berita tentang ni telah dilaporkan oleh media dan 2 hari selepas tu, Jung telah dipanggil untuk disoal siasat. Tetapi Jung ni punya besar kepala, dia tak nak bagi tau polis check phone dia. Dia cakap perempuan tu saja-saja buat cerita sebab nak ugut dia. Disebabkan desakan polis, Jung telah mendapatkan himat nasihat lawyer. Dan lawyer tu memberi jaminan kepada polis, dia akan menyerahkan phone tu sendiri kepada syarikat forensik swasta. Dan polis pula macam nak tutup kes ni cepat-cepat tau. Diorang hanya nakkan report daripada syarikat forensik tu je. Diorang tak nak pastikan yang report tu betul ke tak. Phone tu pun langsung tak dicek sebenarnya. Pada masa yang sama, lawyer Jung call mangsa sendiri untuk memberi ugutan. Dia mengatakan yang dekat dalam phone tu tak ada apa-apa langsung yang polis jumpa. Disebabkan polis tak ada bahan bukti, polis akan bertindak untuk menangkap mangsa atas tuduhan memberi report palsu. Oh, memang cuak lah member. So dengan berat hati, mangsa terpaksa menarik balik report dia ke atas Jung. Benda ni hanya satu contoh je apa yang diorang dah buat. Dan korang nak tahu tak apa yang terjadi kepada wartawan yang laporkan berita tu? Hei, kena kecam geng. Kau-kau punya. Anak muka macam binatang lah. Muka tak lawa lah. Jealous dengan kejayaan orang lain lah. Siap ada yang ugut nak bunuh wartawan tu. Kadang-kadang tak boleh brain lah abang boy K-pop fans ni. Macam cetek akal pula diorang ni. Tapi tak semualah. So anyway, berbalik kepada cerita Sunni ni. Semasa soal siasat, dia mati-mati deny yang dia ada kena-mengena dengan operasi kelab. Dia hanya datang nak berseronok sahaja. Itu kata dia lah. Apa yang management buat, dia tak nak ambil tahu pun. Tetapi pada masa ni, CEO yang lain dah sangkut dadah lah. Ni satu benda. Abang boy sure korang tak tahu. Okay, abang boy share sikit dengan korang eh. Kalau urine lepas, tak bermakna korang tak akan sangkut tau. Polis boleh test menggunakan rambut tau. So, CEO lain ni kantoi part tu. Sunni pula kantoi disebabkan menyediakan perkhidmatan perempuan kepada pemegang-pemegang saham yang lain. Dalam satu perbualan chat, dia telah mengarahkan seorang lelaki yang bernama Kim untuk membawa beberapa wanita ke dalam bilik VIP. Tetapi agensi yang mewakili Sunni ni, iaitu YG Entertainment, menafikan tuduhan ni. Diorang mengatakan yang perbualan chat tu adalah daripada seorang hacker. Siap ugut nak sama syarikat SBS News Network ni atas dakwaan memburukkan artis diorang. Chat tu telah dihantar ke Badan Forensik Digital. Dan diorang dapat pastikan yang segala info mengenai perkara ni adalah benar dan bukan palsu. Untuk menyelamatkan kariernya, Sunni membatalkan segala konsert dan berjanji untuk memberi kerjasama penuh kepada siasatan polis. 3 minggu kemudian, dia telah ditahan. SBS News Network tak berhenti kat situ je. Diorang melaporkan ada 2 lagi artis yang buat benda yang sama macam Sunni. Diorang supply pelacur
untuk mendapatkan pelabur luar bersetuju untuk melabur dalam pembukaan klub malam The Burning Sun. Disebabkan ini, Jung dan Choi telah ditahan atas kesalahan mengedarkan video tak senonoh tanpa persetujuan mangsa. Beberapa hari kemudian, dua lagi artis telah ditahan iaitu Roy Kim dan Eddie Kim. Kelima-limanya telah ditamatkan kontrak oleh syarikat masing-masing. Benda ni tak habis kat sini je, geng. Semua yang berkait dengan Chap Group tu telah berhenti daripada kerjaya diorang. Dan diorang ni cuba hidup sebagai low profile. Masing-masing dah cuak dah. Kes siasatan ni telah membuka pintu untuk kesalahan yang lain dibuat oleh The Burning Sun. Termasuklah pengubahan wang haram, lari daripada bayar cukai, pengedaran dadah, pelacuran, rasuah dan macam-macam lagi lah. Sekarang ni yang tinggal adalah siasatan tentang tuduhan polis salah guna kuasa dan juga tuduhan rasuah. Agensi Polis Kebangsaan Korea telah membuat siasatan dalaman di dalam polis cawangan Gunam. Ini bukan cerita pasal skandal The Burning Sun je tau. Macam-macam tuduhan lah. Antaranya adalah rekod kena tahan sebab bawa kereta di bawah pengaruh alkohol, menghilangkan bahan bukti, cover up, apa-apa saja kesalahan artis-artis ni. Apa yang SBS ni telah dedahkan adalah hubungan rahsia di antara The Burning Sun dan juga beberapa pegawai polis. Siap diorang bagi tahu kot berapa banyak duit yang diberikan kepada mereka oleh owner club tu. Setiap kali ada report pasal club, polis akan roger dulu sebelum apa-apa. Hei, memang payung besar gila kot. Bila rakyat dah tahu pasal benda ni, memang ahli politik tak duduk senang lah. Even Presiden Negara Korea Selatan sendiri mengarahkan siasatan yang telus dan adil terhadap semua yang terlibat. Tetapi korang nak tahu tak? Seramai 3 orang anggota polis telah ditahan. Tetapi ketiga-tiganya telah dibebaskan disebabkan tak cukup bahan bukti untuk persabitan. Itu je alasan orang. Last-last, Jung telah didapati bersalah atas 9 pertuduhan tetapi dihukum penjara selama 6 tahun saja. Itu pun selepas membuat rayuan, mahkamah bagi diskaun. So jadi 5 tahun saja. Choi Jun-hoon telah dijatuhkan hukuman penjara selama 5 tahun. Dan si Suni ni pula didapati bersalah dan dijatuhkan hukuman penjara selama 3 tahun. Dan lepas diskaun pula dapat 18 bulan je, guys. Roy Kim dan Eddie Kim pula terlepas daripada pertuduhan disebabkan tak cukup bahan bukti. Kes ni telah membuka banyak gila penyiasatan tentang salah laku dalam dunia artis di Korea Selatan. Banyak lagi tanggapan telah dibuat selepas penutupan kelab malam Jahanam tu, menjadikan kes ni kes skandal terbesar di Korea Selatan tau. Kes ni terlalu kompleks dan terlalu banyak layer untuk dikupas satu persatu tentang siapa yang bertanggungjawab sebenarnya. Ada juga media mengatakan yang semua yang tertangkap ni hanyalah kambing hitam je untuk melindungi mereka yang betul-betul berkuasa. Ada juga yang cakap ahli politik pun ada kena-mengena. Sebab korang fikirlah, benda-benda yang diorang buat ni bukan sekejap tau. Lama. Dan berapa ramai jadi mangsa anak-anak syaitan ni? Takkan 5 tahun je kena? Macam tak masuk akal pula. So, apa pendapat korang? Seperti biasa, komen dekat bawah. So that's it for today guys. Terima kasih sebab tengok video Abang Boy sampai habis. Kalau korang suka dengan video ni, Abang Boy sangat-sangat appreciate kalau korang boleh belanja Abang Boy 1 like. Dan mungkin juga korang boleh consider untuk subscribe dan tekan bell icon tu supaya tak terlepas video Abang Boy yang akan datang. So akhir kata, jangan nakal-nakal, be awesome, stay creepy. Assalamualaikum.